Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah video di mana Ustaz Azhar Idrus ditanya benarkah tawasul ini haram hukumnya. Okey, memandangkan topik tawasul ini adalah topik yang telah banyak video saya ulas, react dan kritik sebelum ini secara panjang lebar, maka kali ini ia lebih kepada satu ulang kaji, maka kerana itu saya akan react dalam bentuk ataupun dalam masa 5 minit saja. Jadi saya alhamdulillah ada satu siri video baru yang mana saya sebut sebagai react 5 minit ia lebih kepada video-video yang bersifat ulang kaji Okey, telah saya ulas, telah saya react dengan dalilnya, dengan hujahnya, dengan penjelasan terperinci dalam video-video sebelum ini. Memandangkan ia masih berulang, orang bertanya ataupun muncul video-video baru dalam topik yang sama, maka saya react dalam masa 5 minit saja. Bagi sesiapa yang inginkan dalil, inginkan hujah, inginkan penjelasan yang lebih terperinci, boleh rujuk dalam bentuk dalam video berbentuk lebih panjang yang ada dalam saluran YouTube saya. Okey baik. Jadi sekarang saya mainkan video Ustaz Azhar Idris yang saya masukkan itu. Seorang penceramah berkata tawasul adalah haram. Saya mahu kepastian tentang hukum tawasul yang sebenar. Arab maklum. Ha, dia tanya tentang tawasul kerana ada orang ceramah. Tawasul tu haram. Dengar baik-baik. Tawasul ni doa. Doa ni ada dua cara. Satu doa tanpa tawasul. Satu doa ada tawasul. Dua-dua ni boleh. Main nak tunjuk contoh biar reti bahasa. Anak sakit. Kita berdoa Ya Allah sembuhkanlah anakku. Itu doa minta Allah sembuh anak. Tapi tidak ada tawasul. Pokoknya biasa. Boleh. Yang kedua ada tawasul hukumnya haru juga iaitu kita pergi di Mekah kita duduk kat Hiji Ismail atau kita doa depan Kaabah ya Allah berkat Kaabah yang ada di hadapanku ini sembuhkanlah anakku kita minta Allah sembuhkan anak cuma sebut berkat Kaabah di depan kita dipanggil doa tu ada tawasul kita pergi di kubur imam-imam ulama kubur wali kubur sahabat contoh depan kita kubur Sayyidina Usman contoh atau kubur Sayyidina Hamzah kita anak sakit di rumah. Ya Allah, lepas kita ziarah kubur, kita berdoa lah kepada kubur. Kemudian kita kata, Ya Allah, sembuhkanlah sakit anakku. Itu doa juga. Tidak ada tawasu. Walaupun dikubur. Yang kedua, doa ada tawasu. Ya Allah, berkat sahabat yang bernama Usman bin Affan yang disemadikan di sini. Sembuhkanlah anakku. Itu doa ada tawasu. Dua-dua doa boleh berlaku. Siapa kata tak boleh, tohuk dalam haicau. Semua ulama' kata boleh. Yang dipertikaikan ialah... Tawasul yang salah Iaitu pergi di kubur Pergi suruh Orang yang mati bangun pergi balik berobat anak dia Ah ha, Itu baru tawasul yang salah Baiklah kita sudah pun mendengarnya Saya mulakan timer sekarang Okey Pertama apabila ditanya tentang tawasul Hendaklah diperincikan terlebih dahulu Tawasul bagaimanakah yang dimasukkan Sebab di kalangan aswaja Mereka ni Aa, ada dua bentuk tawasul pertama ialah berdoa kepada Allah dengan sesuatu wasilah ataupun yang kedua berdoa kepada orang mati okey berdoa kepada orang mati ni sebenarnya disebut sebagai istighosah tetapi untuk mengelabui orang awam, orang ramai mereka sebut sebagai tawasul. Mereka tak nak sebut istighosah. Mereka sebut juga sebagai tawasul. Lalu apabila ditanya tentang tawasul hendaklah diperincikan terlebih dahulu tawasul bagaimanakah yang dimasukkan. Daripada penjelasan ustaz, nampaknya beliau fokus kepada yang jenis pertama, yang ini berdoa berdoa kepada Allah dengan sesuatu wasilah. Baik. Ini membawa saya kepada ulasan yang kedua apabila kita berdoa hendaklah kita tahu hendaklah kita faham hendaklah kita sedar bahawa doa adalah satu ibadah dan kita tidak boleh beribadah kepada Allah dengan cara sesuka hati kita melainkan hendaklah ia berdasarkan petunjuk al-Quran dan as-sunnah yang sahih merujuk kepada tawasul hendaklah kita berdoa kepada Allah kalau nak guna tawasul hendaklah kita menggunakan sesuatu yang dibenarkan oleh hukum syarak yang ada dalilnya daripada Al-Quran dan Sunnah. Dalam kes ini ada tiga. Tiga yang boleh kita jadikan sebagai wasilah ataupun perantara dalam berdoa. Pertama, nama atau sifat Allah. Nama-nama atau sifat-sifat Allah. Yang kedua, amal soleh yang pernah kita lakukan. Dan yang ketiga, minta orang soleh yang masih hidup untuk turut mendoakan bagi kita. Ini tiga wasilah yang disepakati dibolehkan untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun yang lain sebagaimana yang dicontohkan sendiri oleh ustaz, pertama beliau kata apa? Contoh, ya Allah berkat Kaabah yang ada di hadapanku ini, sembuhkanlah anakku. Okey, baik. Minta dalil bahawa seseorang itu boleh berdoa kepada Allah dengan menjadikan Kaabah sebagai wasilah dengan bertawasul kepada Kaabah ataupun bertawasul kepada berkat Kaabah. Beza kan berdoa di hadapan Kaabah atau dalam lafaz doa tu dia menyebut ya Allah berkat Kaabah yang ada di hadapanku ni. Jadi apa dalil menjadikan Kaabah ataupun keberkatan Kaabah sebagai wasilah dalam berdoa sebab setahu saya, saya tak ada. Ha okey ada beza di sini. Berdoa di hadapan Kaabah bila pergi buat umrah haji berdoa di hadapan Kaabah ya boleh. Tapi dalam lafaz itu pula ditambah, Ya Allah, berkat Kaabah yang ada di hadapanku ini, sembuhkanlah anakku. Nah, yang itu tak ada dalil. Contoh kedua yang beliau sebut, Ya Allah, berkat sahabat yang bernama Usman ibnu Affan yang disemadikan di sini, sembuhkanlah anakku. Sekali lagi, minta dalil menjadikan Uh, sahabat ataupun seseorang wali ke orang soleh yang telah meninggal dunia sebagai wasilah dalam berdoa kepada Allah Subhanahu taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak berdoa. Ada tak baginda bertawasul kepada mana-mana nabi atau rasul yang telah pun meninggal dunia? Sebagai contoh, ya Allah berkat Nabi Musa tolonglah. Ya Allah berkat Nabi Ibrahim tolonglah. Ada ke tidak? ada tidak baginda sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah dengan menjadikan para nabi dan rasul yang telah pun wafat sebagai wasilah dalam rangka berdoa tidak ada kan jadi ini adalah contoh dua tawasul yang tidak dibenarkan dalam hukum syarak ini dua contoh berdoa dengan cara tersendiri membuat-buat wasilah tersendiri okey ini adalah satu kesalahan baik kemudian beliau sebut tentang doa ni ada dua kan doa biasa doa tawasul doa biasa ni sebenarnya tak tepat inilah doa yang paling utama yang ini direct kepada Allah SWT cuba kaji sekian banyak doa-doa yang ada dalam Al-Quran doa para Nabi doa para Rasul doa orang soleh dan macam-macam doa lain yang Allah sendiri ajar kita dalam Al-Quran ada tak dalam bentuk bertawasul tak ada kan semuanya direct kepada Allah SWT ini adalah doa yang terbaik bukan sekadar biasa demikian juga sekian banyak doa yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kebanyakan daripadanya ialah direct kepada Allah Subhanahu wa taala direct langsung terus kepada Allah Subhanahu wa taala bukan dengan cara tawasul kalau ada tawasul yang paling banyak pun kalau ada dia sikit tapi kalau ada pun ialah melalui nama-nama dan sifat-sifat Allah Okey, jadi ia bukan sekadar biasa-biasa tetapi itulah cara berdoa yang paling utama. Alright. Okey, yang ketiga dia kata apa? Semua ulama kata boleh. Betul ke semua ulama? Ulama ni letak tepi tu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada tak berdoa? Ya Allah berkat Kaabah sekian sekian sekian. Ada tak Rasulullah berdoa? Ya Allah berkat Nabi Musa, berkat Nabi Isa, berkat apa apa ke para nabi rasul yang telah meninggal dunia ada ataupun tidak. ah ha, kan bukan kenapa ulama lebih dahulu dalil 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 ayat Quran hadis ayat Quran hadis ayat Quran hadis tak habis-habis dengan ulama. Ayat Quran dengan hadis tu apa benda? Tak ada nilai ke? ah ha, okey baik. Demikianlah ulasan react dan kritikan saya. 5 minit lebih sikit. Okey. Saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.